بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن واله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Apa ibu-ibu, ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat. Kalaupun ada yang sakit di kalangan kita, semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan untuknya dan Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di petang hari ini dapat kembali kita berjumpa dalam program kita program TIK Ta'lim Isnin Khamis yang mana pada setiap petang hari Isnin dan petang hari Khamis seperti mana kita ada puasa sunat Isnin Khamis ni bagi mereka yang biasa berpuasalah tuan-tuan jangan lupa juga pada setiap petang Isnin dan petang hari Khamis kita ada taklim Isnin Khamis membaca kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala yang mana isi kandungan daripada kitab Bidayatul Hidayah ini membahas tentang amalan harian kita itu bahagian yang pertama dan bahagian yang kedua ialah membahas tentang perkara-perkara ha, yang sepatutnya kita tinggal. Jadi dalam kitab Bid'atul Hidayah ini, Imam Al-Ghazali mengajarkan kepada kita dua bahagian sebetulnya. Terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama kitab Bid'atul Hidayah ini, Imam Al-Ghazali mengajarkan kepada kita cara-cara melaksanakan ketaatan. Macam itulah cara kita menjalani kehidupan kita. Macam mana kita nak berbuat taat kepada Allah. Macam mana kita nak beribadah kepada Allah. Bahkan hebatnya Imam Al-Ghazali kepada kita. Di dalam kitab Bid'atul Hidayah ini diterangkan. Aa, daripada orang kata A to Z. Daripada kita bangun tidur sampai kita nak tidur lagi. Diterangkan apa sahaja amalan yang sepatutnya kita buat. Diterangkan apa doa-doa, zikir-zikir. Apa ibadah-ibadah. Dan macam mana adab-adab melaksanakan kepaatan tersebut diterangkan oleh Imam Al-Ghazali, tuan-puan. Itu kita dah habis baca. Daripada kita membuka mata, bangun daripada tidur kita, sampailah kita nak menutup mata, nak tidur balik. 24 jam Imam Al-Ghazali dah terang kepada kita apa yang sepatutnya kita buat apa amalannya, apa zikirnya, apa doanya, macam mana adabnya ketika memperbuat amalan tersebut. Subhanallah. Ah ha, itu kita dah bahas. Kemudian sekarang ini kita berada pada bahasan yang kedua daripada perbahasan yang ada dalam kitab Bidayatul Hidayah ini iaitulah membahas tentang cara-cara meninggalkan kemaksiatan. Seperti mana kita tidak akan dapat buat kita tidak akan dapat melakukan suatu ketaatan melainkan kita tahu caranya ataupun bahasa lain kita kena belajar nak solat kita kena belajar tentang solat nak puasa kita kena belajar tentang puasa nak haji kita kena belajar tentang haji sebelum kita buat haji kan okay. nak umrah kita kena belajar tentang umrah sebelum kita buat umrah Ah uh, iya ke ustaz mak cik buat umrah pergi je Ustaz, tak ada pun kelas umrah tu so, mak cik yang uh, pihak travel tu uh, kursus tarikh sekian-sekian ni -sekian, kata lima kali kursus pertama sesi pertama sesi kedua sesi ketiga walaupun disebut namanya kursus itu ilmu lah tu di situlah diajarkan tentang uh, rukun umrah macam mana uh, hukum-hakam berkaitan tentang ibadah umrah uh, itu itu belajar tu tuan puan. Jangan sampai tak join Kelas tu uh, Jangan sampai tak join uh, Apa orang kata tadi Kelas lah senang nak cakap kan Kursus tadi jangan tak join Kalau tak join Tak payah kursus-kursus apa uh, Lepas tu dia tak pernah pun belajar tentang umrah Dekat masjid ke dekat, -dekat suara tak pernah Main pergi je Memang tak akan dapat buat perempuan Memang tak akan dapat buat Kenapa dia tak pernah belajar Dia tak ada ilmu uh, Ibadah Apa-apa pun kita tak akan dapat buat ketaatan satu ibadah Melainkan kita ada belajar Ada ilmu tentang ibadah tersebut Dan samalah juga Kita tidak akan dapat meninggalkan kemaksiatan Jadi tidak akan dapat buat ketaatan Melainkan dengan ilmu Kita juga tidak akan dapat meninggalkan kemaksiatan Melainkan kita belajar Macam mana cara-cara meninggalkan kemaksiatan Maka Al-Imam Al-Ghazali Dalam bahagian kedua kitab Bid'atul Hidayah ini menerangkan kepada kita cara-cara meninggalkan kemaksiatan. Cara-cara agar kita dapat menjaga anggota badan kita. Yang besar-besar ni ada tujuh supaya terjaga dan terpelihara daripada maksiat. Maka kita dah bahas di antara tujuh anggota badan ni. Apa dia tujuh tu? Mata, telinga, lidah, perut, kemaluan, tangan dengan kaki. Ini tujuh, per, tujuh anggota badan kita yang kita kena jaga daripada kemaksiatan. Di antara tujuh ni tuan tuan kita dah baca tiga. Ha, ni. Iaitulah kita dah selesai perbahasan tentang macam mana cara menjaga mata daripada maksiat. Kita dah bahas tentang macam mana cara menjaga telinga daripada maksiat. Dan kita dah bahas yang ketiga iaitu macam mana cara menjaga lidah daripada maksiat. Dan sekarang ni kita masih lagi berada pada perbahasan yang ketiga iaitu menjaga lidah dan menjaga lidah inilah yang paling banyak perbahasannya tuan puan di antara anggota-anggota badan yang lain menjaga lidah inilah yang paling banyak dia punya bahasan sebab apa sebab dengan sebab lidah inilah paling ramai orang masuk dalam api neraka di hari kiamat nanti seperti mana sebelum ni Dah pernah disampaikan aa, Dah pernah disampaikan Bahkan di sini Imam Ghazali sebutkan Berapa ramai orang yang Allah masukkan ke dalam neraka Sebab aa, tidak pandai menjagali lidahnya ketika di dunia aa, Jadi penting sangat menjaga lidah Sehingga panjang sangat perbahasan tentang menjaga lidah ini aa, Di dalam kita berita hidayah ini panjang Bahkan sebelum ni saya sebut Dalam kitab Al-Azkar Imam An-Nawawi menyebutkan tentang zikir-zikir, doa-doa Nabi SAW, tapi di ujung daripada kitab tu penutupnya Imam Nawawi bahas dengan panjang dan lebar tentang apa? Tajuk dia, Hifzul Lisan, menjaga lidah. Subhanallah, tuan-tuan. Jadi penting sangat menjaga lidah ni dalam kehidupan kita. Sebelum ni dah disebutkan beberapa contoh. Orang perempuan yang rajin buat ibadah, macam-macam dia buat ibadah. Tetapi satu masalah dia Ditanyakan kepada baginda Dia tak menjaga lidah dia Wahai Rasulullah Dia menyakiti kawan dia Jiran tetangganya Dengan sebab lidahnya Kata Nabi La khaira fiha Perempuan tadi dia tak dapat kebaikan apa-apa Daripada ibadah yang dibuat Bukan bererti ibadah tadi tak dapat pahala Dapat pahala Mungkin besar dia punya pahala Tetapi pahalanya tadi Nanti mungkin akan habis Dengan sebab lidah yang dia tak jaga dia sakiti hati kawannya, dia sakiti hati jirannya Yang mana mereka yang dizalimi Dengan sebab lidahnya ini akan menuntut di akhirat nanti Sehingga habis pahalanya Bahkan bila dah habis pahalanya Dosa orang yang disakiti dengan lidahnya tadilah Pula akan diberikan kepadanya Masya Allah, bankrap dia tumpuan, muflis dia Allahu Akbar, Ah ha, ini masalah besar ni. Eh? Jadi kita sambung lagi ibu ayah semua InsyaAllah perbahasan kita di petang hari ini tentang menjaga lidah. Bagi mereka yang ada kitab, silakan buka pada muka surat 107. Tengah-tengah tu -tengah tuan puan. Sebelum ni, yang dibahas sebelum ni ialah tentang kata Nabi SAW, Inna rajula laytakallamu bil kalimah. Ada seseorang yang dia mengucapkan, mengatakan satu perkataan. Niat dia apa? Liudhika biha ashabah supaya nak buat gelak kawan-kawan dia. Eh ternyata dengan sebab perkataan yang niat dia dalam hati dia nak buat nak buat kelakar kita kata. Orang oh, ramai orang gelak. Tetapi kata Nabi dengan sebab tu dia dilemparkan ke dalam api neraka jahanam selama 70 tahun lamanya. Subhanallah. Eh niat dia nak bagi orang seronok Ustaz nak gelakkan orang. Ya, tapi mungkin di antara ramai-ramai yang gelak tadi yang hadir tadi ada beberapa orang yang tersakiti. Ini bahaya orang suka membahan orang lain. Eh, ini saya sudah terangkan dah pada minggu lepas membahan orang lain. Ya, yeah, ada 10 orang dekat situ. Kita nak buat kawan-kawan kita ni gelak, tapi ada seorang yang kita jadikan bahan. Mungkin 9 orang gelak tetapi ada satu orang yang sakit hati. Satu orang yang sakit hati inilah tuan-tuan yang menyebabkan dia tadi dimasukkan lemparkan dalam api neraka. Jadi bahaya lidah ni. Ah ha, satu kalimat kata Nabi, oh niat dia nak gelak, nak bagi kelakar. Nak bagi kawan-kawan tu gelak. Tetapi ada satu yang sakit hati, masalah besar untuk orang. Ni. Ah, ha? Dilemparkan ke dalam api neraka selama 70 tahun lamanya. Subhanallah. Yang mana setahun 70 tahun di akhirat tu kita faham lah. Tak sama macam 70 tahun kita dekat dunia ni. Sehari di akhirat macam 1000 tahun kita dekat atas dunia ni punya lama tu. Subhanallah kita tak tahulah macam mana dia punya seksaan di akhirat. Satu kalimat atau satu perkataan yang keluar. Tapi boleh menyebabkan seorang masuk dalam api neraka yang begitu lama. Luar biasa tu puan. Bahaya lidah ni. Sebab tu Nabi SAW berpesan kepada Sayyidina Muaz bin Jabal. Ketika Nabi SAW sampaikan kepada Sayyidina Muaz tentang amalan yang dapat menjadi sebab rahmat Allah. Yang dengannya Muaz bin Jabal dimasukkan ke dalam syurga Allah. Last kali Nabi pesan, jaga ni. Tolong jaga lidah. Ah, ha, ini penting sangat menjaga lidah. Baik ibu ayah semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung lagi pada petang hari ini tadi bagi yang baru join silakan buka pada muka surat 7 tengah-tengah tu tuan puan. Ah ha, pertengahan tu sekali peristiwa di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni kata Imam Ghazali. Ha, sebelum kita baca ni saya nak ingatkan kepada ibu ayah semua yang baru join dan belum lagi mengongsikan live ini jangan lepaskan peluang untuk sama-sama kita dapatkan pahala dakwah mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan puan boleh kongsikan dulu sebanyak-banyaknya boleh tag nama rakan dan kawan dulu seramai-ramainya niatkan untuk dakwah mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan jangan lupa juga tekan button like dan button love dekat bawah tu sebagai tanda sokongan kepada program-program yang baik yang dibuat di media sosial ini. Tekan bukan sebarang tekan tapi dengan perasaan Ya Allah. Saya suka kebaikan, saya sokong kebaikan. Mohon padamu Ya Allah istiqamahkan saya dalam kebaikan. Baik ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sama-sama kita baca kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i 'ulumihi fid daraini amin. Sekali peristiwa di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya pernah terjadi suatu kali di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika seorang tentera Islam, ada seorang tentera Islam gugur di medan perang sebagai syahid artinya dia berperang lah di jalan Allah berperang bersama dengan Rasulullah SAW. Ada yang berkata artinya ada seseorang yang mati syahid di zaman Nabi SAW. Ada orang mengatakan untung sekali orang ini kerana dia telah berhasil mendapatkan syurga. Aa, dalam riwayat yang lain yang mengatakan ini ibunya sendiri. Hani an laka ya waladi Untungnya engkau hai anakku bil jannah engkau dapat masuk syurga. Tetapi ah orang kata seperti petir ma, seperti petir di tengah hari. Ha ni tuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar ucapan itu mendengar ucapan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Mak ni puji anak. Ah mak kata untung kau hai anak. Iyalah. Anak meninggal dunia Mati syahid Mak puji anak Untung engkau Syurga untukmu Hai anak Subhanallah Kemudian Nabi SAW mencelah Kata Nabi SAW Belum tentu lagi Belum tentu lagi Ini Belum tentu Kata Nabi MasyaAllah eh, Kita pun terkejut Orang mati syahid Berperang Di zaman Nabi SAW Nabi kata belum tentu lagi Ah, ha, bukan Nabi tak cakap belum tentu je. Adalah lagi Nabi terang. Eh, ha, Nabi explain supaya orang bagi perhatian betul-betul. Belum tentu lagi kata Nabi. Lepas tu kerana boleh jadi ia pernah berkata perkara-perkara yang tidak berfaedah. Maksudnya selama dia hidup. Mungkin dia tak pandai menjaga lidah selama dia hidup. Dia cakap je apa yang dia nak cakap. Atau ia bakhil dari memberi sesuatu yang sebenarnya tidak mengkayakannya. Dua sebab. Nih, kata Nabi, kan ada orang puji. Oh, syahid, untungnya engkau dapat syurga. Kata Nabi, belum tentu. Maksudnya, belum tentu dapat syurga, belum tentu masuk syurga. Boleh jadi ketika dia hidup, dia cakap perkara yang tak berfaedah. Subhanallah tuan ini orang dah mati syahid berperang di jalan Allah di zaman Rasulullah tetapi Nabi kata belum tentu lagi dia masuk syurga. Mungkin semasa hidupnya dia pernah mengatakan satu perkataan yang tak berfaedah. Maksudnya perkataan yang tak membuatkan dia dapat pahala, tak ada apa-apa faedah, tak ada apa-apa kebaikan. Kalau perkataan tadi tak mendatangkan pahala tak mendatangkan apa-apa kebaikan Artinya boleh jadi Perkataan tadi menyakiti hati orang lain ni maksudnya Mungkin di dunia Mungkin ketika dia hidup Dia pernah mengeluarkan satu perkataan Yang menyebabkan orang lain sakit hati Ni macam yang di atas tadi lah Contoh Ni contoh saja Di atas tadi. Macam mana ha, Dia nak buat orang lain gelak Tapi dia bahan seorang ni ha, Sembilan orang gelak Tapi satu orang sakit hati Dengan sebab lidah dia Ni boleh jadi masuk neraka Ni, kan kata Nabi, dah mati syahid, belum tentu masuk syurga. Mungkin dia pernah ketika dia hidup, dia pernah menyakiti orang lain dengan lidah dia tu maksudnya. Dan tak sempat minta maaf, ini bahaya tuan-tuan. Di akhirat nanti bahaya. Ah, ni. Kenapa? Dengan lidah dia menzalimi orang lain, dia tak sempat minta maaf dekat dunia ni. Ini masalah ni. Ah, ini masalah ni. Orang yang dia mati syahid pun terhalang daripada masuk syurga. Sebab ada kezaliman yang dibuat dengan lidah dia ni. Dah lagi-lagilah macam kita ni. Kan? Mungkin tak dapat mati syahid tu. Allahu Akbar. Kan? Penting sangat menjaga lidah. Kata Nabi belum tentu lagi dia masuk syurga. Boleh jadi ketika dia hidup dia mengatakan sesuatu yang tak berfaedah. Maksudnya, sesuatu yang membawa kepada dosa. Bahkan mungkin sesuatu yang dikatakan tadi menyakitkan hati orang lain. Ni, kalau tak minta maaf, selagi mana tak minta maaf, tak kisahlah mati dia syahid ke apa ke, dia tak akan dapat masuk syurga. Ha, ini ni kezaliman kepada manusia ni, tuan-puan. Atau alasan yang kedua. Ha, belum tentu dia tak confirm lagi masuk syurga. Alasan yang kedua. Sebab apa? Yang kedua kata Nabi, atau ia bakhil dari memberi sesuatu yang sebenarnya tidak mengkayakannya. Bakhil daripada bagi sesuatu yang tidak membuatkan dia jadi kaya kedekut sangat. ah ha? Kedekut sampai kepada tahap ni ada orang kedekut tuan puan. Kedekut tak nak bagi tu biasa lagi. Ini kedekut sayang sangat dengan duit dia, kedekut sangat sampai tak nak bayar hutang. Ha ni. Hutang pun bukan banyak mana. Kalau hutang seratus ribu tak boleh bayar, yelah. Hutang seratus ringgit. Tak nak bayar. Seratus ringgit tak nak bayar. Uh, ni. Tak nak bayar, buat-buat lupa <laughs> Saya dulu dekat madrasah, dekat pondok saya Dulu ada orang jadi macam tu, tuan buat Dia hutang eh, wah time minta hutang tu okay. Saya time budak-budak ni Ah, uh, Time budak-budak bukan dah tua macam ni Sekarang ni pun ada juga orang yang hutang dengan saya lagi uh, Ada beberapa orang lah Bahkan jumlah tu agak besar jugalah <laughs> Kan, tak apa Time budak-budak tu Kita bagilah dia Dia cakap pinjam duit, kita bagilah Lepas tu dia buat-buat lupa tu <laughs> Oh, geram betul ni Buat-buat lupa. Buat-buat lupa. lupa. Sampai sekarang tak bayar hutang. Sampai sekarang tak bayar hutang. Tapi saya ingat lagi. ah ha, tapi tak apalah. Ha, saya ikhlaskan je. Saya tak akan tuntut di akhirat nanti. Ya, yeah, di hutang. Tak berapa banyak ustaz. Kawan ustaz tu hutang dekat ustaz time sekolah dulu. Tak adalah banyak tuan puan. Ha, 50000 ribu je. Terkejut. <laughs> oh, 50 ribu tu banyak ustaz. Boleh lepas sebiji Azia boleh kere, boleh beli kereta tu saya. Lima puluh ribu rupiah tu buat. Lima ha, belas ringgit je sini. Ha, tapi sampai sekarang saya ingat lagi. Ada je orang macam tu. Di hutang di buat lupa. Dia jumpa kita biasa macam tu je. Tak pernah langsung ungkit pasal hutang tu. Innalillah wa inna ilahi raju. Ada. Dia ada duit. Eh, dia ada duit. Dia ada duit. Dia tak bayar hutang juga. Ha, sama lah, hutang macam kita. Tengok kawan dia hutang satu ringgit contohnya eh. Oh, dia bercuti ke sana, dia bercuti ke sini. tak mampu nak buat. Dia tak hutang dengan kita, dia tak bayar. Kata Nabi, dia bakhil daripada sesuatu yang tak dapat mengkaya. Seratus ringgit tu apalah sangat kau simpan kau tak bayar pun. Bukan kau jadi kaya. Satu ringgit tu, <laughs> macam tadi lima belas ringgit tu. Engkau simpan sepuluh tahun pun, kau bukan jadi kaya pun. Simpan lima belas ringgit tu, bayar je lah hutang kawan tu. Kenapa kedekut sangat sampai hutang sendiri pun tak nak bayar. ah ha, macam itulah tuan-tuan. Nabi kata, mungkin dia ada kat dunia. Selat, semasa dihidup dia tak dia kedekut daripada sesuatu yang tak membuatkan dia jadi kaya pun bahkan sampai kepada tahap tak nak hutang sendiri tak nak bayar kita tengok dia okey aje melancong sana melancong sini bercuti ke sana bercuti ke sini hutang ni kita dia tak nak bayar punya kedekut manusia ni <laughs> punya kedekut dia ha, ni sebab tu Nabi SAW alaihi wasallam pernah bersabda kata Nabi matlul ghani zulmun ha? matlul ghani ni tak nak bayar hutang oleh orang yang ada duit. Dia ada duit tapi dia tak nak bayar hutang. Itu ada satu kezaliman. Satu kezaliman. Dia dah zalim kepada orang yang memberikan hutang kepadanya. Dan ini adalah satu yang akan dituntut di akhirat nanti. Bahaya tu buat. Menangguhkan bayar hutang Sedangkan kita mampu membayar hutang tu Adalah satu dosa Berdosa satu lagi hutang tadi takkan dapat hilang walau mati syahid sekalipun. Kod-kod orang yang mati syahid ni tiba-tiba dia kata aku hutang 3 juta. Dekat Malaysia ni aku nak pergilah. Ha, contohnya aku nak pergi ke Palestin, aku nak tolong orang-orang Palestin, aku nak berjihad di sana. Ha, supaya aku dapat mati syahid, orang mati syahid kan matinya hebat. Ha, matinya dapat bagi syafaat nanti di akhirat. Dapat syurga oh, Aku nak pergi Hutang 3 juta lagi tak bayar pergi ke Palestin mati syahid sekalipun tetap tidak diampun oleh Allah hutang tadi masalahnya uh, tetap lagi terhalang ni eh, kan ha, orang lain ni jangan buat main tu. buat jadi bahaya ni kan uh, melainkan hutang tadi memang bertempuh ada orang pinjam contoh 7000 kat kita kata berapa lama nak bayar ni ah saya tempoh masa 2 tahun saya akan selesaikan hutang ni Setiap bulan saya akan bayar, dia kata sikit-sikit ya -sikit, eh, 300 300 saya bayar tiap bulan. Tu tak apa. Walaupun tiap bulan tu dia ada 10000, dia bayar 300 juga kita sebab dah ada janji macam tu. Ini tak hutang-hutang, bayar bila ada duit dia kata. Tu dia cakap, nak bila nak bayar? Nanti ada duit saya bayar ya ustaz ya." Dia ada duit dia bercuti ke sana, bercuti ke sini ada duit dia tak bayar juga. Buat-buat lupa. Ha, ah, ni tu buat ni masalah ni bahaya. Di bawah mati masalah besar. Bukan masalah kecil macam ni. Masalah besar. Apa masalah besarnya? Yang dah mati syahid, berjuang, berperang fi sabilillah pun Nabi kata tak tentu lagi masuk syurga. Ha, yang tak berjuang, yang tak ada amalan apa-apa ni lagi lah. Susah. Ah, ha, ni. Jadi bahaya sangat. Jadi, ini kena ambil perhatian betul-betul. Jaga. Yang pertama lidah tadi, jaga. Kalau ah ha, Jaga. Jangan bukan kalau boleh jangan ada menyakitkan orang. Tak. Jaga jangan sampai ada satu perkataan pun yang boleh menyakitkan hati orang lain. Yang kedua, jangan ambil hak orang lain. Sama ada tadi hutang, kita minta elok-elok, eh bila dah sampai masa kita tak nak bayar pula lari pula masalah. Masalah. Jangan. Ha? mungkin kita boleh lari daripada orang yang memberi hutang pada kita, tetapi kita takkan lari, tak akan lepas daripada mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Jangan buat main. Ha, sebab tu dalam riwayat hadis yang lain baginda Nabi saw pernah menyatakan ha, ketika berperang di jalan Allah ni orang-orang yang syahid dia ada daftar nama. dia. Siapa yang meninggal fi lillah ni ada daftar nama sebut kan fulan syahid, fulan syahid, fulan syahid orang-orang sebutlah syurga. Tapi bila lalu nama seseorang ni Nabi saw kata berhenti. Kata Nabi saw aku nampak aku nampak dia sekarang tengah diseksa. Subhanallah. Di antara ramai ramai mati syahid tu, eh dibacakan di hadapan Nabi, Nabi kata, aku nampak ni yang seorang ni tadi, aku nampak dia di, di tengah disiksa di dalam api neraka. Subhanallah. Orang yang berjuang bersama dengan Nabi mati di jalan Allah, aku tengah nampak dia disiksa. Kata Nabi, ai apa masalahnya? Apa masalahnya? Oh ternyata bila diselidik, fi, ah. Ha? Uh, aku raaituhu fil nar aku nampak dia dalam neraka tengah disiksa kenapa fi abaatin tak silap saya lah kerana sehelai uh, baju yang dicuri ha, uh, dia dicuri di masa peperangan tu dia ada ambil harta rampasan perang harta rampasan perang tu dikumpul mungkin dalam satu peperangan dia menang mungkin nak perang yang lain lagi ada dah harta rampasan tu diambil dulu padahal hukumnya harta rampasan ni tak boleh diambil dulu sebelum memang dah dibagikan oleh pemimpin pada ketika itu baru dia dapat. Walaupun dalam kumpulan harta rampasan perang tadi memang ada hak dia di situ tapi belum dibahagi-bahagikan lagi selagi itu dah dia tak boleh ambil. Dia ni tak sabar dia ambil dulu. Dia ambil dulu dalam hati hak aku, hak aku pun ada kat sini dia ambil dulu. Masa untuk dibagikan tu belum lagi. Dia ambil dulu kemudian berperang di di masa yang lain dia meninggal dalam keadaan dia gulul dia ambil dulu harta artinya boleh jadi diterambil hak orang lain maka dengan sebab tu menghalang dia daripada masuk syurga subhanallah Ini hak berkenaan dengan hak orang lain ni jangan buat main-main berkenaan dengan kezaliman kepada orang lain menyakiti orang lain dengan perkataan ni jangan buat main mengambil hak orang lain jangan buat main ni kata nabi belum tentu lagi boleh jadi ketika dia hidup dia mengatakan sesuatu yang tak berfaedah maksudnya sesuatu yang tak ada pahala apa-apa tak ada kebaikan apa-apa bahkan sesuatu yang dikatakan tadi menyakitkan hati orang lain ni masalah dia dah zalim kepada orang lain dengan lidah dia yang kedua dia terlalu bakhil ha? dia bakhil sangat sampai sesuatu yang tidak mengkayakannya pun dia dia tak nak bagi maksudnya ialah di antara ni di antara maksudnya lah buat dia terlalu kedekut sehingga hutang sendiri pun tak nak bayar dah sampai tempoh dia pun dah ada duit dah pun. Kawan tadi minta balik mana duit saya? Ha? Seakan-akan kawan ni pula yang nak minta hutang kat dia. Walhal kawan ni ambil hak dia macam pengemis pula. Kan kita ni bagi hutang kau orang, time dia minta hutang tu masya-Allah lembut dia punya perkataan. baik je, adab elok je. Tapi bila dah sampai tempoh kita minta balik, dia blok kita macam kita. Macam kita apa orang kata macam kita orang jahat pula tuan puan dia blok kita time minta hutang tu lah masya-Allah luar biasa tapi time kita nak minta balik duit kita tu kan hak kita tu kita nak ambil balik macam kita ni perompak pula macam kita ni penjahat pula sampai dia blok lah ah ha, dia blok lah inilah itulah lah apa masalah ni ni masalahnya ni bahaya kan eh? dia kata nabi bakhil dari memberi sesuatu yang sebenarnya tidak mengkayakannya Sampai kepada tahap hutang sendiri pun tak nak bayar. Orang yang beri hutang tadi pula nak ambil balik duit dia. Dia pula macam pengemis. Minta tiap hari minta bagi balik, bayar balik hutang saya. Tiap hari minta. Masya Allah kasihan. Satu kezaliman yang luar biasa. kalau tak ada duit, jangan lari. Yang batu macam tu. Kalau tak duit, beritahu lah. Minta maaf. Saya tak ada duit lagi ni. Saya tak boleh bayar. Orang boleh faham. ini tak. Dia tak ada duit, dia lari. Dia tak ada duit dia blok. Ha, ni ni masalah tuan. Lah mungkin boleh lepas di dunia ni. Kawan tu pun dia tak minta malah lah. dia cakap tak nak minta nanti bergaduh pula. Ah, ha, tak apalah. Ni bayar-bayarlah. Dia tak bayar akhirat jaga. Ha ni masalah tuan. Jadi sangat-sangat berbahaya. Wallahu a'lam bisawab.